Objektif kajian mengenal pasti istilah bahasa rojak yang sering digunakan oleh pelajar merupakan objektif utama yang dinyatakan secara langsung dalam jurnal. Selain itu, menganalisis faktor yang mendorong penggunaan bahasa rojak dalam media baharu. Berdasarkan dapatan, faktor seperti tren semasa, pengaruh media sosial dan keinginan untuk menyesuaikan diri dengan gaya komunikasi moden dikenal pasti sebagai punca utama. Seterusnya, meneliti bentuk dan jenis pencampuran bahasa yang berlaku dalam komunikasi pelajar. Jurnal ini mengklasifikasikan bahasa rojak kepada tiga subkategori. Yang pertama, campuran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Seterusnya, campuran bahasa bangsa atau lorak tersendiri. Akhir sekali, kewujudan istilah baharu, contohnya makcik bawang, pisang atau OTW iaitu on the way. Hasil daripada kajian dari jurnal ini ialah yang pertama, campuran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Ia merupakan bentuk bahasa rojak paling dominan. Ia digunakan dalam komunikasi seharian dan media sosial. Contoh istilah, kita nak spread information tu. After lunch hour, jumpa saya. Menggunakan campuran bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dalam golongan muda ini dianggap lebih moden dan trending. Yang kedua, campuran bahasa bangsa dan lorak tersendiri. Pelajar menggunakan logat negeri atau bahasa etnik, contohnya dusun, bugis dan utara. Ia digunakan untuk mengekalkan identiti daerah dan memudahkan komunikasi sesama komuniti, contohnya hang minum ayam apa. Yang ketiga, kewujudan istilah baharu iaitu wujud istilah moden atau viral daripada kreativiti pengguna media sosial tersendiri banyak digunakan oleh generasi muda walaupun tidak terdapat dalam kamus rasmi. Contoh istilah baharu iaitu makcik bawang iaitu kem bergosip, OTW, FYI, selfie, hashtag, GG dan offsell. Awesome. Akhir sekali, impak terhadap bahasa kebangsaan. Bahasa Melayu baku semakin terhakis. Pelajar makin terbiasa dengan bentuk bahasa tidak formal, perlunya kesedaran dan kempen mencintai bahasa kebangsaan. Apa itu kohesi? Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka 2007, kohesi ialah kekuatan tarik-menarik antara molekul dalam sesuatu benda yang menjadikan molekul itu bertautan atau bergabung. Dalam konteks bahasa, kohesi boleh difahami sebagai hubungan yang erat atau perpaduan antara ayat dan idea dalam satu teks. Bahasa penulisan yang digunakan oleh penulis memerlukan ketepatan supaya setiap ayat saling berkaitan dan berpaut membentuk satu kesatuan makna. Dalam penulisan akademik, kohesi wujud apabila terdapat keserasian hubungan antara perkataan, frasa, ayat dan perenggan menjadikan wacana itu tersusun dan mudah difahami. Seterusnya, Bentuk kohesi yang ditemui dalam petikan ini ialah kohesi rujukan. Contohnya, kempen ini menegaskan bahawa bahasa adalah tunjang sesuatu bangsa. Usaha mematabatkan bahasa kebangsaan memerlukan sokongan padu dan komitmen daripada masyarakat. Kata ganti ini dan daripada masyarakat merujuk kembali kepada ayat sebelumnya tentang kempen. Baiklah, kohesi yang ditemui dalam petikan ini merupakan kohesi penggantian. Contohnya, Kempen Citai Bahasa Kita diperkenalkan sementara bulan bahasa kebangsaan pula disambut setiap tahun. Kata pula digunakan untuk menggantikan tindakan kempen sebelumnya. Kohesi yang ditemui dalam petikan ini merupakan kohesi pembubung. Contohnya, penggunaan penanda wacana seperti namun, oleh itu, sehubungan itu, selain itu yang berfungsi menghubungkan idea. Contohnya, namun, dalam mereka terlalu asyik menggunakan media baharu, mereka sering menggunakan bahasa rojak. Akhir sekali ialah kohesi leksikal iaitu kata bahasa rojak diulang berkali-kali untuk mengekalkan fokus kajian. Sinonim seperti media baharu, media sosial, laman sosial digunakan secara bergilir untuk mengelakkan pengulangan berlebihan. Baiklah, sekarang kita akan masuk kepada maksud dan kepentingan koheren. Koheren bermaksud kesinambungan idea dalam sesuatu penulisan akademik. Ia memastikan setiap ayat dan peringgan disusun secara logik, tersusun dan saling berkaitan antara satu sama lain supaya pembaca dapat memahami isu dengan jelas. Penulisan yang koheren ibarat aliran sungai. Walaupun panjang, arusnya tetap mengalir dengan lancar dan tidak terputus. Koheren penting kerana ia membantu pembaca menjejaki perjalanan hujah tanpa kekeliruan. Dalam konteks akademik, koheren menunjukkan keupayaan penulis mengembangkan idea secara berstruktur dan konsisten dari awal hingga akhir. Dalam jurnal pengaruh bahasa rojak di media baharu terhadap bahasa kebangsaan, aspek koheren dapat dilihat dalam keseluruhan struktur artikelnya bermula daripada abstrak, pengenalan, pernyataan masalah, objektif kajian, metodologi, dapatan, perbincangan dan akhirnya kesimpulan. Setiap bahagian dihubungkan secara logik sehingga pembaca dapat mengikuti aliran pemikiran penyelidik tanpa terhenti di tengah jalan. Baiklah, sekarang kita akan menyelusuri bentuk koheren yang pertama iaitu hubungan logik antara bahagian. Bentuk pertama koheren ialah hubungan logik antara bahagian. Dalam jurnal ini, penulis memulakan kajian dengan isu utama iaitu fenomena penggunaan bahasa rojak. Kemudian, penulis penulis menjelaskan sebab berlakunya fenomena ini seterusnya mengemukakan bukti melalui dapatan temubual dan akhirnya mencadangkan langkah penyelesaian. Susunan ini membentuk aliran logik daripada isu, kemudian sebab, seterusnya bukti dan kesan dan akhir sekali iaitu cadangan. Penulis menggunakan urutan ini bagi memastikan setiap bahagian saling menyokong antara satu sama lain. Ini menunjukkan kesini, kesinambungan logik yang kukuh. Sebagai contoh, selepas menjelaskan masalah pencemaran bahasa, penulis menyambungkannya dengan kenyataan ketua pengarah DBP untuk menguatkan hujah ini. Ini menunjukkan penulis bukan sekadar menyenaraikan-menyenaraikan fakta, tetapi menyusunnya secara sistematik. Seterusnya, kita ke bentuk koheran yang kedua, iaitu aliran idea tersusun. Koheran seterusnya ialah aliran idea yang tersusun. Artikel ini memperlihatkan peralihan idea yang jelas antara satu perenggan ke perenggan yang lain. Penulis memastikan setiap hujah dikembangkan dengan penggunaan penalur wacana yang tepat seperti hal ini demikian kerana Sehubungan itu dan namun begitu ini menjadikan peralihan hujah lebih lancar dan mudah diikuti. Selain itu, penulis mengulangi istilah penting seperti bahasa rojak, media baharu dan bahasa kebangsaan bagi mengekalkan fokus kajian. Pengulangan istilah ini membina kesinambungan tema tanpa perlu memperkenalkan istilah baharu yang boleh mengelirukan pembaca. Baiklah, saya akan bacakan petikan jurnal yang menunjukkan bagaimana penulis mengekalkan aliran idea dan kesinambungan antara ayat melalui penggunaan penanda wacana. Aliran bergerak dari isu kepada sebab, seterusnya bukti dan kemudian kesan serta cadangan. Contoh petikan jurnal ialah Pengguna media baharu ini sememangnya menjadikan dunia pada abad ini semakin kecil atau lebih dikenali sebagai Global Village kerana segala yang ingin dicari hanya di hujung jari Hal ini demikian kerana media baharu sememangnya memberi peluang kepada para pengguna untuk mengakses data dan maklumat dengan mudah Kebiasaan pengguna menjadikan media sosial sebagai medium pengantara untuk mereka berhubung dengan orang jauh atau berada di luar kawasan. Pada zaman dahulu, masyarakat perlu membuka masyarakat perlu membuka buku, majalah, akhbar sebagai bahan bacaan dan sumber maklumat. Namun, pada masa kini, hanya perlu mencari maklumat melalui telefon bimbit dan media sosial. Walau bagaimanapun, bahasa yang digunakan dalam media sosial kebanyakannya adalah bahasa campuran dan juga istilah yang baru yang wujud pada masa kini. Baiklah, kita akan masuk kepada bentuk koheran yang ketiga iaitu kesinambungan antara perenggan. Koheran ketiga